Incomplete. Set. Five. Incomplete. Set. 4-6. 26. 4-4. Four. Blue. Hut. Set. Blue. Incomplete. Set. 4-4. 25. Hut. Incomplete. Incomplete.
Incomplete. Set. 24. Hut. Set. 35. Red. Incomplete. Set. 35. Hut. 44. Complete. Set. Blue. 5. Hut. Hut. Set. 44. 26. Set. 44. 5. 5. It's good.
24. Complete.
Red. Hut. Blue. Hut. Incomplete. Set. 4-5-4-4. Incomplete. Five, four, hut.
Incomplete. Set. 20. 5. 30. 4. 5. Incomplete. Set. 20. 4. 30. 4. Hut. Incomplete.
Complete.
four. Green. Complete.
4, 30, 4, 26, hut! Interception. Set. 5, 25. Oh!
34. Blue. 34. 30. Hut. No good. Set. 36. Red. 30. Hut. Four.
set, 45. Red, 4, 6, 5,
20. Sick.
Three. Four. Five. Five. Blue.
20. Incomplete.
4, red. Interception.
20. 5. Red. Incomplete. Set. 20. 4. Hut. 20. 5. 20. Hut. Incomplete. Set. Blue. Blue. Four. Incomplete. Incomplete. Set. 4, 6. 30. Interception. Touchback. Incomplete.
Red. Incomplete. Set. Hut. 35. Incomplete. Set. Hut. 44. Incomplete. Set.
Incomplete. Set. Green. 30. 4. 20. 5. Four. Blue. Four. Six. Cut. Four, 20, 5, 30, 4, hut. Set, 30, 6. Set. 40. 5. 40. 6. 20. 5. Red. Hut. Incomplete. Set. Blue. Green. 20. 4. Hut. It's good. Four. 30. 4. Hut. Incomplete. Set. 20. 6. Hut. Incomplete.
Incomplete. Complete. Set. 35. It's good. Four. Green. 20. Incomplete. Set. 24. Blue. 24. Set. Hut.
24, 34, blue, 30, hut! Incomplete. Four. Hut.
Thank you.
20.
It's good.